Nonton. Kau tahu tak? Nasi impi dengan buah kacang. Ketupat, kuda udang, limuka, Tokyo, karipap, apa, tapas. Semua ada. Roti, roti jala. Kuah durian. Ni kuah durian lah. Oh, ni kuah durian. Oh, ni kuah. Minum sikit. Lagi kena tangan. Nak makan kena buka. Takkan makan tutup. Ambil lok. Hey. Kau dah? Video.